Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tumbuh cermai di hujung puri datang umai pekenal diri. Terus bersama saya Mawahid dalam 15 Minit MMTV edisi 16 Ogos 2024. Kita ke berita utama. Pelaksanaan Sistem Saraan Perkhidmatan Awam SSPA yang berkuat kuasa 1 Disember ini bagi menggantikan skim saraan Malaysia SSM dilihat mengandungi semangat reformasi perkhidmatan awam yang perlu dilaksanakan bagi menjayakan agenda Malaysia Madani. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata tiga ikhtiar untuk menjayakan reformasi itu ialah meningkatkan kadar produktiviti dan kecekapan perkhidmatan awam, meningkatkan kesediaan penjawat awam dalam melaksanakan perubahan serta meningkatkan daya saing negara. Katanya keputusan kerajaan bersetuju untuk menggantikan SSM kepada SSPA adalah selepas mengambil kira pelbagai faktor dan melaksanakan pertimbangan yang teliti serta berhemah. Anwar turut mengumumkan kumpulan pelaksana bakal menerima kenaikan sebanyak 15% manakala bagi pengurusan tertinggi penjawat awam adalah sebanyak 7% berdasarkan pelaksanaan SSPA. Sementara itu, kerajaan juga bersetuju untuk meningkatkan kelayakan masuk minimum ke dalam perkhidmatan awam kepada sijil pelajaran Malaysia SPM atau setara. Sementara itu, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim turut mengumumkan pelarasan gaji sehingga 15% kepada kumpulan pelaksana serta pengurusan dan profesional, manakala 7% bagi kumpulan pengurusan tertinggi. Kabar gembira yang dinanti-nantikan kira-kira 1.6 juta penjawat awam itu diumumkan pada Majlis Amanat Perdana Menteri Perkhidmatan Awam ke-19 MPPA di Dewan Plenari Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya PICC hari ini. Beliau berkata mengambil kira kedudukan ekonomi negara yang mencabar pelaksanaan tersebut akan dibuat secara bertahap dan berfasa iaitu fasa 1 pada 1 Disember ini manakala fasa 2 pada 1 Januari 2026. Sementara itu penyelarasan pencen juga akan dilaksanakan serentak berdasarkan pelarasan ke atas gaji akhir pesara pada Disember ini. Seramai 20,259 orang pengundi bakal menunaikan tanggungjawab untuk memilih wakil rakyat baru pada pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun esok. Sebanyak 20 pusat mengundi dijadualkan dibuka serentak bermula pukul 8 pagi dan ditutup pukul 6 petang. Setiausaha Suranjaya Pilihan Raya SPR Datuk Ikhmaruddin Ishak turut menjangkakan kira-kira 60% daripada 20,259 orang pemilih yang berdaftar akan keluar mengundi pada PRK Dun Negeri. PRK Dun Negeri menyaksikan pertumbungan satu lawan satu antara calon barisan nasional dan perikatan nasional. BN diwakili oleh Ketua Pemuda UMNO Kelantan Azmawi Fikri Abdul Ghani atau lebih dikenali sebagai AWI manakala lawannya daripada PN iaitu Muhammad Rizwadi Ismail atau Ustaz Wadi. PRK Dun Negeri yang berada di bawah Parlimen Gomusang Musang itu diadakan selepas Speaker Dun Kelantan Datuk Muhammad Ahmad Abdullah mengumumkan kerusi Dun Negeri dikosongkan pada 13 Jun lalu berikutan pengguguran keahlian Dewan bekas adunnya Muhammad Azizi Abu Naim Bersatu yang memberi sokongan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Pada Pilihan Raya Negeri Kelantan tahun lalu, Muhammad Azizi menang majoriti 810 undi dengan dengan menewaskan calon BN yang juga penyandang kerusi Dun Negeri Abdul Aziz Yusof. Pengaktifan lift dump spoiler yang tidak disengajakan oleh kru penerbangan ketika melakukan pemeriksaan sebelum mendarat adalah punca utama naas pesawat jenis Beechcraft Premier One yang terhempas di Elmina Shah Alam Selangor tahun lalu. Lift dam spoiler ialah peranti yang mengurangkan komponen angkat pada airfoil iaitu satu permukaan bergarisan arus yang menyebabkan udara mengalir di sekitar permukaannya dengan cara terkawal. Dapatan itu antara yang terkandung di dalam laporan akhir mengenai siasatan kemalangan udara pesawat itu oleh Biro Siasatan Kemalangan Udara BSKU Kementerian Pengangkutan setebal 148 muka surat yang disiarkan hari ini. Kata laporan itu, tindakan itu menyebabkan pesawat berkenaan hilang daya angkat secara mendadak yang mengakibatnya hilang kawalan dan terhempas. Pada 17 Ogos tahun lalu, pesawat Beechcraft model 360, eh, 390 Premier One yang berlepas dari lapangan terbang terbang Selangkawi terhempas dalam perjalanan ke lapangan terbang Subang sehingga meragut 10 nyawa termasuk 8 penumpang dan kru serta 2 pengguna jalan raya. Demi pertanian di Malaysia. Suara anda bermakna. Sekarang di sini dan ini adalah peluang anda untuk membentuk masa depan melalui banci pertanian. Sertai kami segera dan jadilah pemacu perubahan bersama. Kita bersatu. Kita kembali lagi. Seorang lelaki yang ditahan kerana menolak isterinya sehingga jatuh ke dalam gaung di Gerik dihadapkan ke Mahkamah Session Kuala Kangsa hari ini. Tertuduh Muhammad Azwan Ahmad, 39 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan membuat ugutan jenayah dan cubaan membunuh dibacakan di hadapan Hakim Rohaida Ishak. Mengikut pertuduhan bapa kepada lima anak itu didakwa telah menakutkan secara jenayah dengan ugutan hendak menyebabkan kematian kepada Nordiana Ahmad, 32 tahun dalam sebuah kereta jenis Toyota Vios melalui Lebuh Raya Utara Selatan Plus menuju Kuala Kangsar pada waktu malam 26 Julai 2024. Bagi kesalahan itu Muhammad Azwan yang juga seorang peniaga didakwa mengikut seksyen 506 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman penjara maksimum 7 tahun atau dengan denda atau kedua-duanya sekali. Tertuduh juga turut didakwa di bawah seksyen 307 Kanun Keseksaan kerana cuba membunuh wanita itu sehingga menyebabkan mangsa mengalami kecederaan. Mahkamah kemudian memutuskan tiada jaminan dibenarkan terhadap tertuduh bagi kedua-dua kes dan menetapkan 19 September depan untuk sebutan semula kes bagi lantikan peguam dan serahan dokumen. Susulan kontroversi curang dan tuduhan kaki perempuan laman sosial pelakon Amir Anaf terus diserang netizen yang rata-ratanya meminta dia memberi penjelasan mengenai perkara tersebut. Selain meluahkan perasaan marah ke atas tindakan pelakon itu, peminatnya juga turut mempersoalkan sikap Ame yang dikatakan mengambil kesempatan ke atas wanita. Meninjau ruangan komen dalam Instagram, netizen turut tidak menyangka Ame atau nama sebenarnya Muhammad Ame Anah Muhammad Khairuddin, 24 tahun akan terpalit dengan kisah panas. Terdahulu tular beberapa foto mesra menunjukkan Ame bersama seorang wanita yang didakwa menjalin hubungan cinta dengannya. Tidak hanya itu, muncul seorang lagi wanita yang mendakwa pernah bercinta dengan Amir, difahamkan percintaan mereka tidak kesampaian disebabkan pelakon itu curang. Kita ke berita dunia. Seorang lelaki ditahan oleh pihak polis tampil memohon maaf selepas video memaparkan perbuatannya yang mengacukan pistol ke arah pemandu sebuah kereta tular di laman sosial. Fajar Handika Nugraha, 24 tahun berkata alat itu sebenarnya adalah pistol mainan milik adiknya dan bukan senjata api sebenar. Kejadian berlaku itu di kawasan Jejambat, Supraman, Kota Bandung, wilayah Jawa Barat. Sementara itu, Ketua Unit Siasatan Jenayah Polis Bandung, Asisten Komisioner Besar Polis Abdul Rahman berkata pihaknya telah membawa Fajar bertemu dengan mangsa untuk berdamai. Sebelum ini, sebuah rakaman video yang dikongsikan di platform X memaparkan seorang penunggang motosikal muncul dari tepi sebuah kereta dan mengacukan objek menyerupai pistol ke arah pemandu kenderaan sehingga membuatkan mangsa ketakutan. Bagaimanapun tidak dinyatakan punca fajar bertindak sedemikian. Seorang wanita di negeri Texas, Amerika Syarikat menempa nama dalam Guinness World Record kerana memiliki lidah paling lebar di dunia. Brittany Lacayo mencatatkan rekod dunia tersebut selepas Guinness mengesahkan dia mempunyai lidah dengan ukuran lebar 7.89 cm. Dia yang juga seorang peguam menjelaskan ahli keluarganya sering berjenaka tentang kelebaran lidahnya sejak dari kecil. Namun dia tidak pernah menyangka mempunyai lidah yang terlebar di dunia sehinggalah rakan baiknya menghantar video pemegang rekod Emily Shalenka dan memberi inspirasi untuk Brittany untuk mengukur lidahnya sendiri. Dia berjaya mengalahkan Emily yang mempunyai ukuran lebar lidah 7.34 cm. Buat pembaca yang meminati cerita seram, anda boleh dapatkan koleksi kisah seram terbitan utusan Malaysia dan Cosmo dengan harga berpatutan iaitu RM25 senaskah. Untuk pembelian, anda boleh melayari laman web shot.mediamulia.com.my sekarang. pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Berita ekonomi, Proton Holdings berhad semalam melancarkan Proton X70 2025 dan menyasarkan untuk menjual modal terbaru tersebut sehingga 2,000 unit setiap bulan berikutan permintaan kukuh untuk modal semasa. Timbalan Ketua Pegawai Eksekutifnya Roslan Abdullah berkata Proton X70 telah menjadi kegemaran ramai dengan jualan lebih 1,000 hingga hampir 2,000 unit sebulan. Roslan berkata selain daripada pasaran sedia ada, Proton juga merancang untuk mengeksport model itu ke lebih 10 negara. SUV segmen B Proton tersebut telah boleh didapati dalam varian standard, eksekutif, premium dan premium X pada harga antara RM98,800 hingga RM126,800. Amanah Raya Berhad Amanah Raya melancarkan aplikasi mudah alih My Amanah Raya sebagai salah satu inisiatif untuk memudahkan orang ramai memulakan perancangan pewarisan mereka lebih awal dan meningkatkan kesedaran mengenai wasiat. Pengarah Urusan Kumpulan Amanah Raya Ahmad Faizal Sulaiman Khan berkata, aplikasi yang dibangunkan khusus untuk memudahkan orang ramai ini juga akan membolehkan pelanggan untuk mengenal pasti ejen amanah raya yang berhampiran dengan pelanggan. Katanya mereka boleh membuat temu janji, menyemak, mengesah dan mendapatkan khidmat nasihat percuma mengenai penulisan wasiat. Ahmad Faizal berkata sejak aplikasi tersebut siap pada Jun lalu, terdapat 45 ejen yang sudah berada di platform terbabit dan menyasarkan sehingga 200 ejen menjelang akhir tahun ini. Berita Sukan Esok, Temasya Sukan Malaysia Sukma 2024 akan dibuka secara rasminya dengan acara pembukaan penuh gemilang dan warna-warni di Stadium Sarawak. Secara tidak langsung, ia menandakan bermulalah perebutan 488 pingat emas yang ditawarkan dengan 20 daripadanya sudah pun dimenangi melalui acara berbasikal dan wushu. Pada temasya kali ini jumlah keseluruhan pingat emas yang ditawarkan adalah membabitkan 236 acara untuk kategori lelaki, 217 wanita, 35 lagi acara campuran lelaki dan wanita dan dijangka akan menghimpunkan 12619 atlet dan pegawai. Selain menjamin penganjuran yang lancar, Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Operasi yang juga Ketua Pegawai Eksekutif Sukma, Datu Hai Changki turut memberitahu satu jawatan kuasa khas yang dianggota pihak polis sudah ditubuhkan bagi memastikan temasya ini dapat dilangsungkan dengan selamat. Sementara itu, sejak Sukma yang diperkenalkan pada 1986, Sarawak sudah pun bergelar tuan rumah sebanyak dua kali iaitu pada 1990 dan 2016. Manchester United belum bersedia sepenuhnya untuk pembukaan musim Liga Perdana Inggeris EPL menjelang pertemuan dengan Fulham pada awal pagi esok. Pengendalinya Eric Ten Hag berkata The Red Devils mengharungi pramusim yang kurang cemerlang dengan hanya memenangi dua daripada lima perlawanan. Ten Hag juga tidak dapat menggunakan skuad penuh ketika jelajah di Amerika Syarikat ekoran pemain yang diberikan rehat panjang selepas terlibat dalam saingan Euro dan Copa America. Pengendali kelahiran Belanda tersebut teruk mengakui United tidak mempunyai masa yang mencukupi untuk menghasilkan skuad yang sempurna, lebih-lebih lagi dengan penambahan dua pemain baru, Matthias Delik dan Nosai Maz Mazrawi selasa lalu. Sebagai penutup 15 Minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Sabtu 17 Ogos 2024. Jangan lupa dapatkan akibat Tusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian saja daripada saya, Imah Assalamualaikum dan selamat berhujung minggu.